Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam tutorial pembangunan aplikasi IoT menggunakan firmware Node MCU bersama platform Blink. Saya Cikgu Fazli. Jika dalam video sebelum ini saya telah tunjukkan cara untuk setup Arduino Sketch bagi membolehkan kita memprogramkan Node MCU melalui Arduino Sketch. Dalam video pada kali ini saya akan tunjukkan pula cara untuk menghubungkan Node MCU dengan platform Blink. Blink merupakan satu open source IoT platform yang boleh kita gunakan secara percuma untuk mengumpulkan segala data yang kita collect daripada IoT device. Kita nak kumpulkan data tu, nak proses data tu, nak visualize data tu, nak guna data tu, dan juga pada masa yang sama kita nak menguruskan device-device IoT kita yang banyak lah. Ada terdapat banyak sebenarnya open source IoT platform yang ada di internet, sama ada percuma ataupun berbayar. Antaranya kita ada Tinger.io platform. Tinger.io ni adalah satu IoT platform yang berasaskan laman web, web based. Jadi kalau kita ada banyak IoT device, kita nak kumpulkan segala data dan kita ada banyak data tu dan nak visualizekan data tu dalam bentuk graf, bentuk gauge, dashboard dan sebagainya dalam bentuk yang cantik. Secara web based kita boleh gunakan Tinger.io kerana ianya adalah percuma. Thingsboard juga adalah satu platform IoT yang berasaskan laman web, web based. ThinkSpeak adalah satu platform IoT yang dimiliki oleh MathWorks. MathWorks ni juga adalah pemilik kepada MATLAB. So kalau kita gunakan ThinkSpeak, advantage dia data yang kita collect daripada IoT device kita kumpul dalam ThinkSpeak dan kita boleh proses dan analyse data tu menggunakan MATLAB punya library. Sebab ThinkSpeak ni dia dah connect secara automatik dengan MATLAB punya library. So senang kalau kita nak buat data mining, kita nak buat big data, kita nak buat machine learning dan sebagainya. Manakala Favorite adalah salah satu IoT platform yang dibangunkan oleh syarikat di Malaysia. So it's a local product. Malaysia punya produk Favorite ni. Dan dia juga adalah web based. Bagus juga sebab dia ada banyak cara visualization, data visualization yang percuma yang diberikan kepada kita. Dia ada akaun percuma dan ada akaun berbayar macam biasalah. Tapi yang akan kita gunakan dalam tutorial pada kali ini adalah platform IoT Blink nama dia. Okay, kenapa saya pilih Blink? Kerana Blink adalah salah satu IoT platform yang percuma yang mempunyai apps. Dia Blink ni dia yang power dia adalah apps. Sama ada apps untuk Apple phone ataupun Android. Dua-dua boleh. Jadi dia dah ada apps tu, kita just install apps tu dan kita customize apps tu, hubungkan apps tu kepada IoT device kita dan kita terus boleh dapat bacaan secara real time dan kita boleh control IoT device kita secara mobile melalui internet. Jadi bagaimana Blink ini berfungsi? Blink pertama sekali kita perlu daftar di server Blink menggunakan akaun kita, daftar akaun secara percuma, tak ada masalah. Kemudian kita kena install apps tadi, sama ada Apple ataupun Android. Kemudian kita kena hubungkan kita punya IoT device ataupun dalam case kita ni adalah Node MCU lah. So kita kena programkan Node MCU supaya Node MCU kita boleh berkomunikasi dengan Blink server melalui internet ataupun melalui Wi-Fi. Once Node MCU kita dah connect ke Blink server dan dalam handphone kita pun dah ada Blink apps yang connect ke server yang sama, maka secara automatiknya mobile phone kita boleh digunakan untuk mendapatkan bacaan real time daripada kita punya Android IoT application dan boleh guna juga untuk control IoT application tu. Jadi dia mudah. Dia tak perlu menggunakan banyak programming. Programmingnya sangat simple, Blink. Semuanya diuruskan oleh apps. Okey, jadi dalam tutorial pada kali ini, yang pertama sekali kita akan buat satu circuit simple untuk kita buat simulation macam mana Blink nak control IoT application.
Circuit tu kita akan melibatkan satu LED. So kita boleh control nak buka tutup LED, lampu LED tu. Dan satu lagi kita akan letakkan temperature sensor menggunakan sensor LM35. Kita akan baca suhu dalam bilik, suhu environment, and then kita akan paparkan suhu tersebut secara real time dalam kita punya apps. Yang kedua, kita kena install. Saya akan tunjukkan bagaimana kita nak install dan set up Blink apps dalam phone kita. Yang kedua. Dan yang ketiga, saya akan tunjukkan bagaimana kita nak uploadkan Blink Sketch ke dalam Node MCU kita supaya Node MCU kita boleh berkomunikasi secara direct dengan Blink. Dan kemudian insya-Allah kita akan test kita punya IoT application pada hari ini. Baik, ini adalah Lita yang akan kita gunakan dalam IoT application kita pada kali ini. Di sini kita ada satu lampu LED berwarna merah dan pin yang kita akan gunakan adalah pin digital D1 pada Node MCU. Manakala yang hitam ni adalah sensor LM35, temperature sensor. Temperature sensor ni satu pin akan dihubungkan dengan power 3.3 volt. Kemudian satu lagi pin kita akan hubungkan dengan ground. Dan pin yang tengah kita akan adalah pin bacaan dia, output bacaan dia yang akan kita hubungkan dengan pin analog A0. Disebabkan sensor LM35 ini adalah sensor analog. Jadi bacaan yang dikeluarkan oleh sensor ini juga perlu dibaca menggunakan pin analog A0. Kemudian untuk membolehkan kita menggunakan Blink App, of course pertama sekali kita kena install Blink Apps. Sama ada dalam telefon Android ataupun dalam telefon Apple iOS, tak ada masalah. Tapi dalam contoh pada kali ini, saya akan tunjukkan bagaimana kita akan install dalam Android dan setup dalam Android tersebut. Tapi basically sama je. Android ke, iOS ke, sama je sebab dia adalah apps yang sama. Baik, pertama sekali setelah kita dah install Blink App dalam phone kita, kita perlu create new account menggunakan email kita. Dan setelah kita dah create new account, kita kena login lah. Okay, setelah kita log masuk ke dalam apps Blink kita, kita akan dapat paparan ni. Pertama sekali kita perlu buat new project. New project. Kemudian kita bagi nama pada projek kita. My first IoT app. Okay. Device, choose Node MCU. Yep. Okay. Connection type Wi-Fi. Kita gunakan TeamDuck pada kali ini. Tekan button create. Kemudian Blink akan menghantar satu email yang mengandungi authentication token yang diberikan khas untuk projek My First IoT application kita ni. Token ni kita akan gunakan dalam sketch code kita yang kita nak uploadkan ke Node MCU nanti. So nanti bila nak buat sketch, kita kena buka email, dapatkan token yang masukkan dalam coding. Nanti kita akan tunjukkan. Okay, so ini adalah paparan ataupun canvas yang dipanggil untuk kita punya apps yang pertama. Jadi apa yang perlu kita buat adalah kita perlu tambah widget. Tekan button tambah ke atas ni. So dia keluar widget box. Pilih widget yang kita nak guna. So ada banyak widget. Ada button, style button, slider, timer, joystick, value, gauge ada, LCD. Macam-macam ada. Macam-macam ada. Macam-macam yang boleh kita gunakan. Tapi untuk contoh pada kali ini, kita hanya akan menggunakan dua widget. Yang pertama, button. So button, kita letak button dekat tengah sikit, and then tambah satu lagi widget yang kedua kita akan gunakan label value. So kita akan guna widget yang simple je dulu untuk pertama kali ni. Okey, untuk button, klik pada button, dan kita akan dibawa masuk ke button setting. Bagi nama button kita, untuk button kita namakan red LED. Button ni sebenarnya adalah button untuk kita control LED kita sama ada kita nak on ataupun off. Okay. Kemudian untuk output pin, tekan pin and then kita pilih digital D1.
dalam sketch yang design yang kita buat tadi, yang kita sambungkan LED kepada pin D1. Okey. Klik OK. And then mode, kita akan gunakan mode switch. Switch sebab kita nak switch lah, switch on and off, on and off. So kita pilih sebagai switch lah. Okey, itu saja untuk button. Kemudian kita klik pula pada display. Masuk pada label value value setting. Okay, title kita masukkan temperature. Pin untuk kali ini kita menggunakan pin A0, tapi disebabkan sensor LM35 ni, bacaan itu adalah bacaan yang diberikan oleh sensor itu adalah bacaan yang raw, bukannya direct terus dapat Celsius. Kita kena buat sedikit calculation untuk tukar kepada Celsius. Maka untuk tujuan itu kita perlu menggunakan virtual pin. Okay, pilih virtual pin V0 untuk kali ini. Okay, and then untuk label, okay, kita nak letak sikit kat belakang tu supaya kita tahu bacaan tu adalah dalam bentuk Celsius. So kita letak lambang Celsius dekat situ, letakkan dia kat tengah. Besarkan sikit font dia. Okay, so basically dah selesai untuk setup kita punya Blink apps. Right. Langkah ketiga adalah untuk kita memprogramkan Node MCU kita dengan Blink Cache supaya Node MCU dapat berhubung secara langsung dengan server Blink. Jadi ini adalah codingnya. Ini adalah coding standard yang boleh dapati daripada Blink website. Ya, dia ada beberapa komponen di sini. Yang pertama, authentication. So ini adalah authentication token yang kita dapat daripada email setelah kita create new project dalam Blink Apps tadi. So buka email, dapatkan token tu, and then cuba masukkan di sini. Kemudian kita kena define kita punya Wi-Fi credentials, iaitu Wi-Fi SSID ataupun Wi-Fi name, dan juga password jika ada. So kena define dekat sini, and then kita terus upload ke Node MCU kita. Selepas kita berjaya upload, okay, kalau semuanya berjalan dengan lancar, kita akan dapat output daripada Blink. Okay, contohnya sekarang sedang cuba connect ke Wi-Fi. Setelah berjaya ke Wi-Fi, dia terus connect ke Blink Cloud dan dapat reply daripada Blink Cloud. So once kita dapat lambang Blink ni dekat serial monitor, itu menandakan bahawa connection daripada Node MCU kita ke Blink Cloud adalah berjaya. Maka sekarang kita boleh test dekat apps kita, adakah apps kita pada handphone kita boleh berhubung secara terus dengan Android and IoT application kita. Okey, ini adalah lita Node MCU yang telah saya bangunkan. Di sini kita ada LED warna merah dan di sini kita ada temperature sensor LM35, temperature sensor suhu. Okey, dan ini adalah apps Blink yang telah kita bangunkan tadi. Okey. Jadi untuk membolehkan kita menggunakan apps Blink ni, yang pertama kita perlu onkan dia. So di atas ni ada button on, button play ni yang segitiga ni. So kita kena klik button play ni. So once kita klik button play tu, seharusnya apps Blink kita sekarang ni telah pun connect ke Node MCU melalui Blink server. So sekarang ni memang nampak duduk dekat lah. Tapi hakikatnya walau di mana pun apps ni berada dalam dunia ni, maka sekarang ni apps ni boleh control Arduino ni. So kalau kita tekan button kat sini, off, dia akan jadi on. And then lampu LED ni akan menyala. Kalau kita offkan semula, maka lampu LED ni akan padam. On sekali lagi, dia akan menyala. So kita dah boleh control kita punya Node MCU. Output dia LED ni kita boleh kontrol melalui apps Blink. Begitu juga dengan bacaan sensor suhu LM35 ni. Bacaannya akan dipaparkan secara real time pada apps Blink kita
Bacaan sekarang ni yang saya dapat adalah 24 darjah Celsius suhu dalam bilik pada waktu ini, 24 dan 25. So ini adalah bacaan real time daripada sensor LM35 temperature sensor. Tutup lampu. Jadi alhamdulillah kita telah berjaya membangunkan satu aplikasi ringkas IoT menggunakan Node MCU dan IoT platform Blink. Selamat mencuba dan mohon maaf dari saya atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.